Okey, Ani nak nyanyikan lagu blues Terengganu kita. Takak ikan di Kuala kemamaan. Petang-petang buat kepuk getek. Sama orang atas gerek. Main dang dua tiga papang. Dosa-dosa pak kemalang. Gipaso payang, budu belacang. Batik baga dan macam-macam. Kalau nak tera nasi dagang, kita pergi pakat kapung ladang. Buat bekagi merang, di setiap patah peranginang. Tinggal sebetul kerata abang. Kita tengok penyu telur, kita tengok penyu telur. Pula kapah, pula redang. Kita lalu ikut marang. Jangan lupa Kuala Berang. Kayu comel zaman berzaman. Kayu comel zaman berzaman. Na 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 ganu kita. Na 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 ganu kita. Okay. Okay. Okay, so terbaik untuk Anik. Kita teruskan kepada